Kam, laju, laju. Alhamdulillah, garaj kereta saya termasuk garaj kereta jiran-jiran sekali semua 100% guna tenaga solar. Jika anda nak belajar pasang macam ni, 100% garaj kereta kebun guna tenaga solar, beli barang dekat SHOPPPPP atau LAZADAAA. Tak boleh cakap eh. Kan kena ban pula video ni. Jadi boleh beli dekat online barang dia. Murah-murah. Pasang sendiri. Nak belajar? Dekat atas ni ada link. Sila beli link e-book. Harga RM25 je. Saya buatkan e-book untuk anda. Macam mana nak pasang solar macam garaj saya ni. Macam garaj sana. Terang benderang. Boleh guna plug. Boleh pasang kipas. Boleh pasang blower. Boleh guna barang elektrik. Lampu. Waktu malam tak risau dah. Kereta terang benderang, kenderaan terang benderang. Dekat atas ni ada link, tekan link tu. Saya jual e-book kepada anda, saya ajarkan macam mana nak pasang A to Z. Harga RM25 sahaja. Valid sebulan. Sebulan saja. Lepas sebulan, insya-Allah saya tutup jualan. Tekan link di atas.